الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم ارفع عنا من البلايا والمصائب والأمراض ما ظهر منها وما بطن. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. Az-Zumar ayat ke-7 yang bermaksud kemudian kamu akan kembali kepada Tuhan kamu dan kamu akan diberitahu tentang amal-amal kamu selama hidup di atas bumi. Sadaqallahul Azim. Surah Az-Zumar ayat 7. Yang berbahagia dan hormati Al-Fadhil Tuan Nazir Masjid Abu Bakar As-Siddiq Subang Jaya, yang dihormati dan dikasihi Tuan Kuasa Pengurusan Masjid, yang berbahagia Al-Fadhil Tuan Imam yang bertugas pada malam ini, Tuan Bilal, dan yang dihormati diraikan seluruh kehadiran para jamaah Maghrib Isyak pada malam ini. Mudah-mudahan kita semua berada dalam rahmat, dalam bimbingan jagaan Allah Azza wa Jalla, dianugerahkan kepada kita keselamatan, kesihatan daripada bencana musibah yang sampai saat malam ini belum selesai rantaiannya. Dan hari ini kita dimaklumkan kepada kita angkanya semakin meningkat. Seluruh negara 120 kes baru COVID-19, dan yang menakutkan kita adalah kebolehan jangkitan sudah menjangkau 800 kes. Jadi semuanya itu menuntut daripada kita untuk teruslah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Mohonlah kepada Allah keselamatan, dijauhkan barang bahaya yang begini menakutkan kita, dan kita bersama-sama menjaga SOP. Mudah-mudahan sampai saat ketikanya Allah akan angkat penyakit ini buat selama-lama daripada kita, insya-Allah. Allahumma ya amin. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ini dalam kesempatan masa agak terbatas sehingga azan Isyak, kita akan menyambung perbincangan dalam tafsir Al-Quran, yaitu surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk
menyambung ayat yang ke-6 dari surah Al-Mulk. Sebelum saya menyambung bicara Al-Mulk pada malam ini, sekira sebagai peringatan bersama untuk diri saya dan semua-semua yang hadir pada malam ini, bahawa surah Al-Mulk adalah merupakan surah yang penting untuk kita amalkan setiap hari, setiap malam. Belum kita lena di tilam atas tilam masing-masing, jadikanlah bacaan Al-Mulk sebagai bacaan harian kita. Ia surah yang disebut sebagai surah yang boleh menyelamatkan kita daripada azab kubur, surah yang boleh memberikan kita keselamatan daripada bencana, dan surah yang boleh jadikan kita dalam keselamatan sesaat bila mana kita diuji Allah dengan kematian. Disebut sebagai surah Tabaraka ini, sebagai surah Al-Mulk, sebagai hiyal mani'atu min azabil qabri, surah yang boleh menghalang kita daripada azab kubur. Dan Nabi SAW disebutkan dalam hadis yang banyak, Nabi tak akan tidur melainkan baginda baca surah Al-Mulk, termasuk surah As-Sajdah. Jadi dalam kehidupan seharian kita, marilah dalam kepenatan pun kita carilah masa untuk membacanya. Dalam kesempitan, carilah waktu untuk membacanya. Mudah-mudahan kita beroleh keberkatan surah Al-Mulk ini untuk menjadi pendinding kita dengan azab kubur yang menakutkan, dan azab kubur yang amat-amat memberikan kita tekanan sesaat kita masuk ke dalam yang lahat pada bila-bila masa sahaja. Ini antara peringatan sekira perlu disebut kembali dan sebut sentiasa, kerana ayat tidak banyak, sekitar 30 ayat sahaja, merupakan satu bacaan yang tak perlu masa panjang. Kalau kita betul-betul baca dengan tartil, sekitar 5-6 minit selesai bacaannya. Mudah-mudahan kita tidak meninggalkannya dan jadikan sebagai kekuatan berdiri kita semua setiap malam belum ketidur, insya-Allah. Kita terus kepada ayat ke-6 dan ke-7 surah ataupun ke-8. Tengoklah macam mana kita dapat habiskan malam ini. Dalam ayat ke-6 Allah berfirman, walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Ayat ke-7, idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Ayat ke-8, takadu tamayyazu minal ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ayat ke-9, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Ayat ke-10, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ayat ke-11, fa'atarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Maksudnya, walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Dan orang-orang yang kafir kepada Tuhannya akan mendapat azab jahannam. Itulah seburuk-buruk tempat kembalinya mereka. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Apabila mereka dilontarkan ke dalam neraka, akan mereka mendengar suara neraka yang amat mengerikan, sedang neraka itu menggelegak. Neraka menggelegak. Takadu tamayyazu minal ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir.
hampir neraka itu terpecah lantaran marahnya neraka kepada orang yang masuk ke dalamnya. Tiap kali dilempar ke dalamnya orang-orang yang kufur, penjaga neraka akan bertanya kepada mereka, apakah belum pernah datang kepada kamu seorang yang memberi kamu peringatan? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Lalu mereka menjawab, benar, ada yang datang kepada kami seorang pemberi peringatan, itu nabi-nabi, rasul-rasul, maka kami mendustakannya dan kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu pun, kamu tidak lain hanyalah dalam kesesatan yang besar. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dan mereka berkata dengan penyesalan, sekiranya kami mendengarkan atau memikirkan peringatan itu, nescaya kami tidak termasuk di kalangan penghuni neraka yang menyala-nyala apinya. Fa'atarafu bidzambihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Maka mereka mengiktiraf akan dosa mereka, maka binasalah mereka sebagai penghuni neraka dalam neraka yang bernyala-nyala apinya. Sadaqallahul azim. Episod kita malam tuan-tuan ialah episod penyaksaan. Kalau sebelumnya kita baca tentang ayat menjelaskan tentang kita dan tujuan kehidupan kita, ciptaan Allah Azza wa Jalla tentang alam yang terserba indah ini, dan bukti Allah punya kekuasaan dengan adanya bukit bukau, gunung ganang dan seumpamanya, maka ketika malam ini kita masuk ayat ke-6, Allah mula bercakap tentang kuasa dia yang sebenarnya. Apa kuasa dia? Kuasa penyaksaan, kuasa menyaksa. Allah SWT ni tuan-tuan kuasa pelbagai. Kuasa beri nikmat pun dia, kuasa berezeki pun dia. Termasuk kuasa Allah ialah kuasa menyaksa, kuasa untuk menyaksa manusia yang kufur. Maka ayat yang kita baca pada malam ini ialah episod tentang hakikat bagaimana Allah bertindak ke atas manusia yang kufur kepadanya. Di mana? Di hari akhirat. Di mana? Di hari mahsyar. Di mana tempatnya? Di neraka. Maka ayat tuan-tuan, ayat yang kalau kita renung, kita perhati dengan penuh keinsafan, menakutkan kita. Satu kata Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, ini ulama tafsir, nama Imam Al-Qurtubi, manusia yang inginkan kepada keinsafan, kesedaran, kefahaman dalam beragama, sewajarnya melihat, membaca, menghayati ayat-ayat sebegini. Kata Imam Qurtubi, orang nak faham, nak reti tentang agama, insaf tentang kehidupan beragama, sepatutnya baca ayat sebegini. Bukan saja baca, memahami maksud ayat yang dibacakan itu, apalagi tafsiran ayat, sebab dia boleh berikan titik keinsafan. Memang tuan-tuan, bila ayat Quran bercakap tentang neraka, ia satu kebenaran. Bila Al-Quran bercakap tentang seksaan, ia satu kepastian. Sebab Al-Quran tidak berbohong, berdusta. Apapun cerita Al-Quran tentang hukuman, seksaan, harta nikmat, kemuliaan, ia satu kebenaran. Sementara pula surah Al-Mulk, surah yang kita kena baca, ini pun hikmatnya juga. Batu saya sebut banyak tempat, saya kata alangkah bijaknya kita, di samping baca tiap malam Al-Mulk belum tidur, kita ambil sedikit masa untuk merenung ayat-ayat ini. Ayat ke ayat 30 ayat ini, kalau satu malam renung 2 ayat je, perhatikan mak 2 ayat tiap malam,
Dalam tempoh 2 minggu habis satu surah. Sambung lagi, renung lagi 2 ayat. Dan dia kata dalam setahun itu dah baca tiap malam, banyak mana ilmu tentang maksud ayat ni kita boleh faham. Akhir dalam ingatan kita akan berkekalan. Daripada tabarakal sampai akhir kita akan nampak maksud bacaan kita baca, renungan ayat pasti melekat di hati jantung kita. Ini sebagai contoh yang mudah. Betullah bagi saya yang dibaca, bacalah, baguslah. Tiap malam 30 ayat, 5 minit, belum tidur baca. Tapi tambah sikit lagi. Di samping baca itu kalau boleh pegang Quran terjemahan, baca 2 ayat renung. Ayat ke-6, 7 contohnya, walladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan tafur. Tengok makna 2 ayat je. Allah sebut tentang orang kafir, neraka panggil dia, akan duduk dalam neraka kekal abadi, kena lontar pula tu. Neraka pula bersuara yang agak pelik. Padan. Saya rasa malam tu tak tidur. Tak lena tidur. Sebab apa? Teringat-ingat 2 ayat ini. Allah, neraka begitu keadaan. Saya rasa lah. Lena pun lena. Tapi tak lena payahlah sikit. Lambat sikit. Sebab apa? Duk ingat-ingat Allah. Beratnya neraka ni. Contohlah ni. Saya cadang bukan apa. Sebab bagi saya, baca Alhamdulillah lah. Tiap malam. Tapi kalau boleh merenungi ayat-ayat dibacakan itu. Dah kita baca ayat Al-Mulk 30 tahun, renung ayat maknanya, saya ingat Alhamdulillah lah, banyak kebaikan kita akan dapat di sebalik bacaan dengan maksud yang kita baca, memahamkan kita banyak perkara. Dah dengar tafsir, lagi menambahkan kefahaman kita. Baik, Allah sebut ayat ini, apa katanya? Walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Kata pengarang kitab kita ini, bila Allah sebut walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir, menunjukkan jaminan yang pasti kepada orang-orang yang kufur derhaka kepadanya, penghujungnya adalah neraka jahanam. Tak ada jalan selamat bagi orang yang kufur melainkan azab, seksaan. Apa azabnya? Neraka yang membakar-bakar. Jahannam ni pun tuan-tuan, kalau terjemah dengan bahasa kita padam-padam dah. Orang kita ni sebut neraka jahanam tu, Arab jahanam tu, tapi dah menakutkan. Neraka jahanam maknanya neraka yang paling menyakit, yang paling susah, yang paling terseksa. Itu jahanam. Sebab kita rasa dalam bahasa kita pun jahanam tu diguna pakai. Jahanam itu orang yang mudah faham. Maksudnya apa dia? Menyusahkan, menyaksakan, teramat seksa. Itu neraka jahanam. Maka ayat Allah kata apa? Allah sebut walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Suatu kepastian bagi mereka yang kufur kepada Tuhan mereka, azab neraka jahanam. Kata pengarang kitab kita Ibnu Katsir, dia kata apa? Katanya, apa yang Allah beri ini, jaminan yang pasti. Betullah di kalangan orang-orang yang kafir, satu ketika bertemu Nabi SAW. Ni orang musyrik Mekah lah. Temu Nabi, bertanya Nabi, ya Muhammad, apakah Tuhan kamu itu benar? Yang kau kata Tuhan kamu benar, benar ke Tuhan kamu ni? Dalam riwayat menyatakan mereka berujar dengan Nabi. Mereka cuba nak tempelak Nabi. Sebab apa? Sebab dalam cerita nenek moyang mereka, agama mereka selama ini tak cerita tentang isu neraka jahanam ni. Tak ada. Tak disebut tentang isu neraka jahanam, seksaan, tak ada. Tak ada. Bila Nabi datang, Allah bagi ayat macam ni, mereka rasa macam benda yang baru. Dari pembohongan. Muhammad bohong ni. Lalu bertanya Nabi, apakah betul Tuhan kamu ada kata tentang neraka jahanam begini-begini? Nabi kata, ya, Tuhanku tak berbohong. Sadaqa Rabbuna wa Rabbi. Tuhan aku ni, Tuhan kamu betul. Akan datang suatu hari
neraka itu akan sambut orang-orang kufur kepada Allah. Tapi orang kafir ini, musyrikin Mekah kata Muhammad ni bohong. Akhirnya dia kata Muhammad ni apa dia? Gila. Ke situ akhirnya. Gila Muhammad, kata mereka. Kenapa tak gila? Nenek moyang kami selama hidup tak pernah cerita benda macam ni. Taklah kamu datang, baru datang kemudian. Nenek kami ni berapa lama dah hidup? Dah lama sejarah nenek moyang kami tak pernah cerita tentang isu neraka jahanam begini-begini. Tiba-tiba engkau datang bawa cerita ke jahanam. Mereka akhirnya gilakan Nabi. Kata mereka, innaka lamajnun, gila Muhammad ni. Itulah di antara perangai buruk orang-orang musyrikin Mekah. Mereka menidakkan apa Allah sebut, dan bukan takat menidakkan, kata Nabi pula orang gila, otak tak betul. Ini antara cerita yang berlaku. Batulah kepada kita bila baca ayat macam ni, kita percaya dan yakin kebenaran Al-Quran itu mutlak sama sekali. Mutlak. Nabi hanya menyampaikan apa yang disampaikan Allah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Hinggalah suatu ketika yang lain ada kalangan sahabat-sahabat Nabi yang mukmin lah, yang beriman, menyatakan bahawa ya Rasulullah, kami benar-benar insaf, sedar bila engkau cerita tentang hakikat kehidupan kami ni, tentang neraka menyaksa dan syurga yang kami akan nikmati. Kami insaf. Ini orang beriman. Betul kita dalam dunia sekarang ni, tuan-tuan, puan-puan, secara mudahnya lah saya nak sebut tuan-tuan, sikit pandangan saya, kita tak boleh mengambil sikap sinis tentang neraka. Tak boleh. Kena belajar isu neraka, kena belajar, bukan takat dengar saja. Belajar macam mana? Kita kena tengok hadis Nabi tentang neraka, tentang seksaan, tentang makan minum ahli neraka, tentang bagaimana situasi neraka, kena belajar. Sebab apa? Sebab kita nak tahap keimanan kita kental, meyakini akan neraka itu dengan semangatnya, jadikan kita tak nak sama sekali dihomban ke neraka walaupun sesaat. Bukan sejam, sesaat pun tak nak. Dan kita tak redha batang tubuh kita yang cantik, indah, sempurna ini menjadi makanan neraka Allah Azza wa Jalla. Sedangkan bila neraka makan kita, banyak Quran kita bincang nanti, kehancuran tak sebutlah. Saya ingat kita pun dah sebut acap kali, api dunia ni pun dah padam dah. Sampai Nabi kata apa? Narukum hadhihi, neraka api kamu dunia ni juz'un min sitina juz'an min nari yaumil qiyamati. Hei manusia, kata Nabi, ingat, api dunia kamu sekarang hanya 1/60 kekuatan api neraka. Makna api dunia pun kita kalau kena terbakar habis, rentung kita. Itu hanya 1/60 kekuatan api akhirat. Ada setengah dikata 70 kali kekuatan. Kalau yang dunia pun dah melebat, menyebabkan hancur lebur, rentung kita punya badan kalau dibakar, apalagi lah api neraka yang 70 kali, 60 kali kekuatan. Bantu ada ahli sebut dia punya bahang neraka ni, tuan-tuan, adalah Nabi sebut ni, bahang neraka ini akan dirasa oleh ahli neraka. Bahang, bukan api lagi. Bahang neraka akan dirasa oleh ahli neraka, perjalanannya 100 tahun. Ini hadis. Bahang api neraka, bukan api lagi ni, bahang. Kepanasannya, ahli neraka akan rasa kepanasan sejarak 100 tahun perjalanan. Masiratu mi'atu am. Maknanya kedahsyatan bahang pun 100 tahun perjalanan kita rasa, kena bakar tu pendek kata, hancur lebur tak tahulah. Ini semua daripada cerita Nabi kepada kita. Nabi menyampaikan apa yang Allah minta sampai kepada kita. Jadi hal ini, bila kita baca Quran, baca hadis tentang neraka ini, bagi kita dalam hidup ini kena banyakkan doa. Apa dia? Allahumma ajirna minan nar. Alhamdulillah, dalam zikir-zikir kita lepas solat biasa, kita imam, kita baca, kita ikut kan.
Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Tu lepas sembahyang tu. Kita ikutlah, kita baca lah. Apa makna tu? Allahumma ajirna minan nar, ya Allah tolong jauhkan kami daripada neraka. Itu maksud ayat doa tu. Allahumma ajirna minan nar, ya Allah tolong jauhkan kami daripada api neraka. Kita minta merayu. Sekarang lagi. Tolong jauh, tolong jauh. Tolong ya Allah, tolong jauhkan sama kami tak nak ni. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna. Banyak doa. Antara doa lain adalah Allahumma inni a'udzubika min azabin nar. Ya Allah tolong ya Allah, aku nak berlindung denganmu daripada api neraka yang membakar. Ini semua di antara permintaan awal kita. Sebab itulah berdoa kepada Allah dalam suasana macam tuan-tuan perlu. Sama ada kita seorang, kita berjemaah, ucapkanlah. Dalam banyak-banyak doa kita baca lepas sembahyang, sebutlah di lidah kita, ya Allah, aku tak nak neraka sentuh batang tubuh aku. Ya Allah, tolong jauhkan neraka pada batang tubuh aku. Saya minta, tuan minta, mintalah. Biarlah sampai beribu kali pun tak apa. Sebab kita minta sungguh-sungguh. Sebab Allah punya kuasa besar menerima doa-doa kita, dan Allah juga boleh menentukan doa kita ini doa yang dimakbulkannya. Jadi kalau kita berdoa siang malam, minta siang malam, dengan berkat doa kita, nama kita tercatat, hamba-Ku ini neraka tak sentuh batang tubuhnya. Alhamdulillah. Dah kita buat ibadat yang lain yang baik-baik, tambahlah. Di samping kita minta jangan neraka sentuh, kita pula ibadat jaga, amal jaga, zikir banyak, istighfar banyak, sedekah banyak. Alhamdulillah lah. Inilah jalan kita. Jalan kita tuan macam tu lah sebenarnya. Nak kata apa lagi? Lepas tu kita cuba rangkumkan amal kita ini supaya apa? Supaya ia sempurna. Doa kita buat, amal soleh kita buat, kita rangkumkan sekali. Sebab kita nak di penghujungnya keselamatan, keamanan, bukan kehancuran dan kebinasaan. Baik. Maka ada kata apa? Walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Allah sebut itulah tempat yang paling buruk sekali. Al-Masir, tempat kembali. Pengen ulama sebut maksudnya lah kediaman. Maksudnya bagilah neraka ada kediaman Allah beri. Rumah jugalah. Tapi rumahnya bukan rumah berbatu berkayu macam sekarang. Rumahnya rumah yang berapi. Rumah yang dinding pun api, tiang pun api, bumbung pun api. Kita ada cerita lebih tuan-tuan. Macam juga pakaian orang-orang yang dalam neraka. Pakai pakaian, dipakai pakaian. Pakaian apa? Bukan kain daripada Jepun, daripada Germany, daripada yang mahal-mahal, warna biru merah, tidak. Pakaiannya daripada api. Kain daripada api. Kita tak boleh cerita lebih. Quran begitu macam tu. Pakaian pun api, minuman pun air yang mendidih. Ini semua cerita Al-Quran tentang siksaan bagi orang-orang yang masuk neraka. Jadi bila Allah sebut wabi'sal masir, tempat yang paling buruk, mana rumah kediaman yang paling menyaksakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, cerita macam inilah tuan-tuan, hati kita boleh insaf, jiwa kita boleh sedar, dan kita boleh terasa dalam hati jantung kita perasaan yang menakutkan kita semua. Saya tuan-tuan lebih terasa lah. Sebab apa saya baca cerita ini, baca tafsir. Kalau tuan-tuan menangis sekali, saya menangis 60 kali. Kalau tuan terkejut sekali, saya terkejut 60 kali. Sebab apa saya baca cerita, saya baca hadis, saya baca kitab, saya baca cerita-cerita neraka. Sebab tu saya rasa lebih. Cuma saya nak menyampaikan bersama ilmu daripada apa saya baca. Inilah peringatan Allah kepada kita. Sebab kita ni semuanya matlamat sama, tidak membeza-bezakan kita. Matlamat saya, neraka tak nak sentuh batang tubuh saya. Matlamat tuan-tuan pun sama. Kita semua matlamat-matlamat yang sama. Tak ada beza. Matlamat kita penghujungnya, kita selamat daripada api neraka Allah Azza wa Jalla. Dan bila kata Allah dalam Quran ini, tempat tinggal kamu neraka, seolah kediaman kamu api neraka Allah Azza wa Jalla, Allah pun cerita episod yang akan berlaku. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur.
Dan bila mereka dicampakkan, ini pun satu kalimah yang menakutkan. Idza ulqu, ni tuan-tuan, dicampakkan. Bahasa tu pun dah menakutkan. Apabila mereka campak ni tuan-tuan, satu gambaran yang dahsyat dah. Boleh kita bayangkan, campak ni tuan, benda yang tak benar betul. Secara moralnya, dunia ni pun kita rasa campak-campak bukan amalan yang baik. Kalau anak kita minta, Along, ambil kunci kereta atas meja, abah nak keluar sekejap, kunci, dia ambil, dia lontar kita, dia campak ya. Apa perasaan kita? Oh, marah tuan-tuan. Tak ada adab sungguh anak Along, abang Long aku ni. Apa salah bawa datang kepada abah, kepada bapa, tiba dia campak, ambil bah. Kita boleh terima. Akhlak buruk tu namanya. Kalau moral hidup beragama pun kita boleh terima. Orang campak-campak, kita minta pen kawan kita, mat, pen sekejap, dia ambil, lontar, ambil. Oh, kita rasa macam tak ada harga kita. Jiwa tersepit kata Allah. Campak begitu je. Cerita ini di neraka, apa Allah buat? Campak terus. Mana tak ada harga. Manusia ini yang hidup dahulu penuh dengan nilai, segala-galanya ada. Tiba di hari akhir, Allah kata apa? Idza ulqu, mereka dicampak gitu saja, macam campak barang. Ini semua gambaran Quran. Kedahsyatan Allah gambarkan manusia dicampak gitu sebab tak ada harga dah. Campak ke mana tu? Dah campak-campak ni tuan-tuan, tempat yang buruk lah. Ke mana campakkan? Idza ulqu fiha, dicampak ke dalam neraka. Ha tu balik ke neraka. Allah tuan-tuan, tahap ni lah yang digambarkan Allah Azza wa Jalla, yang menunjukkan nilai kita dah tak ada dah. Hinanya manusia ketika itu. Siapa? Ahli neraka. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami hamba-Mu yang dimuliakan, jangan jadi kami hamba-Mu yang dihina ya Allah. Sebab kita nak Allah angkat kita dalam keadaan dimuliakan, bukan dihina begitu rupa. Jadi ceritanya tuan-tuan, Allah sebut, kita akan berhenti kejap lagi, azan kumandang. Kata Allah, idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa tafur. Campak satu hal, dalam masuk neraka itu kedengaran pula neraka dengan suara yang mengerikan. Yang kena campak dah meraung meratap dah kitanya. Neraka pula suara yang syahiqan. Syahid ni tuan-tuan, syahid bahasa Arab, syahqa maknanya suara yang pelik. Suara yang tak pernah kedengaran di bumi ada di situ pada hari itu. Mana neraka ada suara yang menakutkan, itu syahiqan. Gambaran yang lanjut tentang ayat ini kita sambung dalam kuliah akan datang insya-Allah. Nomor tu SOP, kita berhenti jam Isyak ini. Mudah-mudahan saat kita bicara ayat ini tuan-tuan, semak dalam hati jantung kita semua. Ayat Al-Mulk ni tuan-tuan banyak faedahnya kepada kita. Baca satu hal, faham ayat satu perkara yang penting. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami keimanan yang kental, jiwa yang baik, hati yang mulia, dijauhkan kami daripada mara bahaya, dan menanti kita, ya Allah, kami mohon kepadamu, menanti kami syurga bukan neraka. Hasbunallahu wakil. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna al-jannata ma'al abrar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.